Okay, Assalamualaikum. Hari ni Zuli nak share sikit. Zuli pergi kelas ARB Tuan Najib Asadok. Okay, kelas marketing. Jadi dia marketing secara menyeluruh, bukan hanya FBS. Ini rentetan perjalanan daripada kelas yang lepas, iaitu kelas RPM yang Zuli pergi 2 hari tu. Yang untuk ARB, kelas 3 hari 2 malam. Sebab sekarang COVID-19, kita buat online di platform Zoom. Okay, so secara online, ARB selama 3 hari tu daripada pagi sampai malam nantilah. Okay, sekarang tengah rehat, rehat Jumaat. Zulin nak share sikit. Dia menyentuh baru berapa jam pertama, 8, 9, 10, 11, 12, baru 4 jam pertama. Memang sangat banyak informasi yang Sifu dah bagi. Okay, kalau nak kirim muka surat, 1, 2, 3, 4 muka surat dah nota Zuli. Okay, menyentuh tentang kenapa kita perlu pergi kelas dalam bisnes. Lagi, kenapa kita perlu buat FB Live. Kenapa kita perlu kenal pelanggan? Apa 4 rules dalam marketing? Perjalanan bisnes kita ada perjalanan tertentu, bukan sama untuk setiap orang. So kita perlu lalui itu dan dengan trust the process. Buat je tanpa perlu banyak bertanya. Okay? Lepas tu lagi satu yang paling untuk sesi pagi ni, yang paling yang Sifu tekankan ialah branding. Macam mana kita nak naikkan branding kita, macam mana kita nak kenalkan branding kita. Okay, nanti akan ada lepas sesi kedua lah untuk branding. Lepas tu kita kena sebagai pengusaha bisnes, kita perlu ada titik beratkan tentang ROI, return on investment. Kita juga kena titik beratkan ROE tu, iaitu untuk pelanggan, return on engagement. Okay, itu ada dia punya detailing. Lepas tu kita kena fokus kepada matlamat kita, apa kita nak capai, dan lebih spesifik, lebih detail, supaya kita senang nak capai tu. Jangan terlalu umum. Okay, lepas tu kita kena, dalam perjalanan bisnes ni, kita perlu ada speed. Jangan terlalu lambat. Okay, speed dan masa terbagus, nak fokus kat mana, nak tu. Semua ini, perjalanan ni perlu ada guru. Macam kita belajar agama, kita tak boleh nak baca buku je kan. Kita kena ada guru yang boleh mengajar kita. Sama juga dengan bisnes. Macam kita zaman sekolah, kita tak boleh nak baca buku-buku teks tu je tanpa cikgu ajar. Nanti kita takut kita salah faham dengan teks tu, dan kita akan jadi sesat. Itu yang macam kalau bisnes tak ada guru, jadi asyik langgar dinding je lah. Jadi kita tak capai apa matlamat kita, asyik buat silap je. Okay, lepas tu bagi yang bestnya, bagi 4 mitos dalam marketing. Semua orang kata 4 mitos ialah technical, kena pandai buat iklan, iklan FBS dan promote produk. Itu semua mitos. Okay, mungkin ini ada sedikit sharing lah daripada Zuli untuk kelas sesi pertama ARB ni. Kalau you all nak tengok video panjang sikit, satu jam pertama dalam kelas ARB Zuli ikuti ni tadi, you all boleh pergi ke FB page ZN, FB page ZN, untuk you all tengok live tadi. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.